Okay guys, selamat berjumpa kembali bersama dengan Cikgu Adis pada malam ini untuk minggu yang ke-10. Hai, selamat malam SMK Jalan Damai. Siapa ni? Tan. Alright, now. Malam ni malam kita gunakan Zoom kan, ada kita cuba Zoom pada malam ini dan selamat datang kepada mereka yang bersama kita bersama dengan Cikgu Adis pada malam ini. Alright, lebih kurang 60 orang ada bersama pada malam ini. So hopefully masih ramai lagi yang akan masuk. Okay, Cikgu Adis tak akan tunggu lama. Kita akan sharekan kita punya Cikgu Adis punya. Okay, Cikgu Adis punya bahan terlebih dahulu. Right. Okay, Abang MJ. Ya, Cikgu. Okay, bahan telah disediakan sekarang. Ya, dapat nampak. Semua okay. Murid, jangan jangan annotate lah. Sila jangan tekan annotate function untuk lukis bukan-bukan dalam screen. Tu dah ada dah tu kat screen tu, color biru tu. Siapa yang dah tekan tu? Okay, now selamat datang ke kelas online sejarah. Bersama dengan Cikgu Adis pada malam ini dan konsep kita telah mula berubah iaitu kuasai teknik anda, pasti anda akan skor dalam sejarah SPM anda. Dan pada malam ini kita cuba merungkai perkara-perkara penting, fakta-fakta penting yang ada dalam tingkatan 4 bab 9 iaitu tajuknya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Dan minggu ini adalah minggu yang ke-10. Kita ada 3 minggu sahaja lagi. Dan sekarang kita masih tingkatan 4 bab 9. Minggu depan adalah bab yang terakhir tingkatan 4. So kalau anda perlukan kemahiran, perlukan bantuan daripada Cikgu Adis, so Cikgu Adis mohon anda masih setia bersama dengan Cikgu Adis. Okay guys, kita teruskan dengan kita masih lagi dengan sejarah tingkatan 4. Kita jejak pembelajaran kita yang bermula pada minggu pertama sampai minggu ke-10. Dan minggu ini kita dah minggu-minggu yang lepas kita dah habis bab 1, kita dah habis bab 2. Bab 2 kita dah habis, bab 3 kita dah habis, bab 4, bab 5, bab 6, 7 dan minggu lepas adalah minggu untuk bab 8 dan minggu ini Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 bab 9. Okay guys, Cikgu Adis teruskan saja tanpa melengahkan masa. Right, tajuk 9 kita dah habis, tajuk 10 kita dah habis, tajuk 11 kita masih bab 9. Ada satu bab saja lagi minggu depan. Okay guys, Cikgu Adis dah beritahu banyak kali pada pembelajaran bersama dengan Cikgu Adis minggu-minggu lepas bahawa untuk tingkatan 4 ini kita jangkakan bahawa akan ada 4 soalan yang akan disoal dalam SPM anda. Okay. Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 dan alhamdulillah seronoknya pada bab ini tak terlalu banyak subtopik dia, tajuk-tajuk dia. Ia hanya ada 4 saja iaitu usaha rundingan kemerdekaan, kemudian peranan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu, kemudian langkah-langkah penggubalan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang merdeka, dan last sekali ialah Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu. So ada 4 tajuk yang ada dalam bab ini. Sangat simple, sangat mudah. Okay? Cuma ada banyak tokoh lah dalam ni. Ya. Kena hati-hati sikit. Okay, now Cikgu Adis teruskan lagi. Ini adalah garis masa. Ya. Garis masa Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 yang perlu anda kuasai bermula daripada November 1955 berlakunya perundingan antara pihak Raja-Raja Melayu dengan Parti Perikatan yang merupakan parti yang berkuasa pada ketika itu, right? Setelah dia menang pilihan raya, ya, yeah, yang kita belajar tajuk sebelum ini. Kemudian bermula pada 1 Januari 1956
rombongan kemerdekaan bertolak dari Singapura. Minggu lepas kita dah belajar dah rombongan ni. Ya, okay. So ini adalah antara wakil rombongan yang ke London. Kemudian pada 18 Januari hingga 6 Februari 1956, rundingan kemerdekaan berlaku di London. Kemudiannya tujuannya adalah untuk membentuk Suruhanjaya Perlembagaan. Okay. Alright. Kemudian pada 9 Mei 1957, rombongan Tunku Abdul Rahman ke London sekali lagi ya untuk menambah baik draft perlembagaan PTM, Persekutuan Tanah Melayu. Okay, now. Maka selepas itulah perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang merdeka berkuat kuasa secara rasminya. Ini adalah garis masa intipati kandungan yang ada dalam bab ini. Dan selepas ini, anda sebagai calon-calon SPM perlu menguasai tajuk-tajuk ini yang akan kita bincangkan dalam dalam apa tu guys? Dalam nota eksklusif dari Cikgu Adis, right? Okay, Cikgu Adis teruskan. Begitu juga dengan soalan-soalan kebat yang boleh ditanya dalam SPM anda berdasarkan kepada kemahiran kewarganegaraan dan nilai sivik yang ada dalam buku teks anda. Dan Cikgu Adis jangkakan antara kebat yang boleh ditanya ialah kepentingan. Ini aras aplikasi ya, mengaplikasi kepentingan menghormati keputusan pemimpin negara. Okey, awak kena tahu yang ni. Kemudian kepentingan muafakat untuk kestabilan negara. So bagaimana nak menjadikan muafakat itu, ya? Bagaimana nak jadi muafakat dan apa kesannya daripada muafakat itu kepada negara? Okey, kemudian kepentingan sikap terbuka, ya, keterbukaan untuk kemajuan negara. Keterbukaan ni kat sini maksudnya ialah kita sebagai warga negara Malaysia, ya, perlu berubah, ya. Berubah kepada yang lebih baik, bukannya berubah kepada yang lebih tak baik ya. Kita nak maju, kita kena maju, kita kena nak maju lagi, bukannya kita mundur ke belakang ya. Yang keempat ialah kepentingan menjunjung keluhuran perlembagaan. Maksudnya kat sini ialah walau apa pun yang kita lakukan di luar sana, pastikan anda sentiasa menjunjung keluhuran perlembagaan. Tidak ada undang-undang yang lebih daripada perlembagaan negara kita. Okey, itulah antara empat kebat yang sangat-sangat penting untuk anda tahu jawapannya ya. Walaupun soalan itu struktur ke, esei ke, objektif ke ya. So anda kena tahu apakah jawapan antara keempat-empat ini, kepentingan ini. Okay, so ada juga nilai iktibar patriotisme dan juga iktibar yang boleh ditanya, ya. Yeah. So itulah antaranya, right? Ingat kibat, Cikgu Adis ingat nak buat khusus untuk anda pada hari yang lain, ya. Yeah. Selepas kita habis selibas tingkatan empat ini, okay. Jangkaan soalan yang boleh disoal, okay. So Cikgu Adis dah berikan kepada anda. Nota special, adakah anda sudah ada nota ini? Ada nota ni tak? Guys, ada nota ni tak? Cikgu Adis tanya ni, ada nota ni tak? Alright, selamat malam semua. Ada nota ni? Bagus. Now kita ke sana. Kita ke bahagian nota. Okay, James Tana. James Tana kata...